Kita ke negeri di bawah bayu bersama dengan rakan penyampai Suran Syah. Silakan Suran. Baik, terima kasih Syarizam di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Bazar Ramadan setiap kali menjelang tibanya bulan Ramadan pastinya menjadi rezeki terpijak bagi peniaga yang menjual pelbagai juada menarik yang boleh dinikmati di bazar di sekitar Bandaraya Kota Kinabalu. Tinjauan RTM ke Bazar Ramadan Golden Center Putatan yang merupakan antara tiga lokasi di Putatan. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Yahya Hussein yang juga adun petagas ketika ditemui media selepas meninjau bazar Ramadan tersebut menegaskan supaya pengguna sentiasa berbelanja berhemah dan membeli mengikut keperluan. Katanya peniaga juga dinasihatkan supaya sentiasa menjaga kebersihan dan memastikan penyediaan makanan yang dijual adalah selamat dimakan selain menawarkan harga berpatutan dan tidak mengambil kesempatan mengaut keuntungan. Sementara itu, para pengunjung yang ditemui memberi reaksi pelbagai. So far yang saya tengok mana-mana gerai-gerai di sini, semua harganya kira berpatutan dengan kadar portion, kandungan semua tu kira menepati apa yang pengunjung atau pelanggan maulah. Maknanya harganya berpatutan, sangat berpatutan. Harap lebih murah lah daripada tempat kalau macam yang di sebulan tu sama juga banyak pilihan. Cuma harga ada mahal sikit lah. Tengok jugalah apa jenis makanan, kuih dia begitulah. Tapi macam tahun ni saya tengok ada macam mahal sikit kuih-kuih dia. Sebab dulu macam RM1.03 kan, RM2.05. Tapi sekarang ni macam 50 sen sebiji. Kira mahal jugalah. Sementara peniaga Syikin Zakaria memberitahu setiap tahun beliau akan memastikan harga yang ditawarkan adalah berpatutan meskipun bahan-bahan yang digunakan mengalami kenaikan harga. Harga yang ditawarkan tu masa sama juga macam tahun-tahun lepas. Harga memang berpatutan. Kita akan kekalkan harga tu selagi bolehlah. Bahan mentah memang agak naik sedikit tapi masih boleh membantu kamilah dalam berniaga. Bazar Putatan tahun ini melibatkan jumlah keseluruhan hampir 250 peniaga melibatkan tiga lokasi iaitu di Taman Jambo, Grand Plaza Putatan dan Golden Center Putatan. Kerajaan sedang dalam proses menguruskan tuntutan pampasan melibatkan 15 pemilik tanah adat NCR yang terlibat secara langsung dalam projek pembinaan bangunan baharu Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Pekan Nabalu di Pekan Nabalu Tuaran. Perkara itu dinyatakan Ahli Parlimen Tuaran Datuk Seri Panglima Wilfred Madius Tangau. Menurut beliau, kerajaan menghormati perundangan tanah khususnya membabitkan pemilik tanah NCR dalam pelaksanaan pembangunan mahupun pembinaan di sesebuah kawasan. Justeru penduduk di kampung terbabit diharap memberi kerjasama sepenuhnya bagi memastikan projek pembinaan sekolah baharu berkenaan berjalan dengan lancar. Datuk Madius yang juga Menteri Sains Teknologi dan Inovasi ditemui media selepas merasmikan Majlis Pemaramaian Keamatan Mukim Nabalu di Dewan Pekan Nabalu Tuaran. Baru-baru ini Kementerian Pendidikan memutuskan untuk meneruskan projek membina bangunan SMK Pekan Nabalu di satu tapak baharu selepas terbengkalai apabila tapak asal di lereng Gunung Kinabalu diisytihar tidak selamat oleh Jabatan Mineral dan Geosains. Menterinya Datuk Seri Mazir Khalid berkata tapak baharu seluas 9 hektar dikenal pasti iaitu di Kampung Giok Mukim Nabalu akan dibina bersebelahan dengan SK Giok selepas lulus semua ujian termasuk dari segi keselamatan bentuk muka bumi. Projek bernilai RM30 juta itu yang dibina sejak 2012 dan siap 20% pada 2014 terpaksa dihentikan disebabkan pemilihan tapak yang tidak sesuai. Pembinaan bangunan baharu SMK Pekan Nabalu penting bagi menampung keperluan pendidikan membabitkan 15 buah sekolah rendah di sekitar zon Nabalu. Perpaduan memainkan peranan penting dalam mengukuhkan keharmonian dan kedamaian masyarakat majmuk di negeri ini. Menteri Tugas-Tugas Khas Datuk Teo Chee Kang berkata, walaupun bangsa Cina di Sabah merupakan golongan minoriti, namun apabila mereka bersatu padu, perpaduan dan keamanan dapat dikekalkan sekaligus menyumbang kepada peningkatan ekonomi negara.
Justru, Datuk Teo menegaskan agar rakyat termasuk masyarakat Cina di Sabah tidak terpengaruh dengan pihak ekstremis yang cuba menggugat perpaduan negara dengan mempolitikkan isu perkauman. Datuk Teo berucap sempena majlis malam gala dan upacara angkat sumpah jawatankuasa pertama Persatuan Long Chuan Sabah di Kota Kinabalu. Hampir 50 orang AJK Persatuan Long Chuan melafazkan angkat sumpah pada kali ini. Turut hadir Presiden Persatuan Long Chuan Sabah Chong Su Leong, Timbalan Setiausaha Agung Simon Chin Hock Siong dan pemimpin-pemimpin persatuan dan masyarakat Cina Sabah. Persatuan Long Chuan Sabah yang ditubuhkan awal tahun ini bertujuan menghimpunkan orang Cina berketurunan Long Chuan untuk menyertai persatuan tersebut. 3% penduduk negeri ini adalah berketurunan Cina Long Chuan. Golongan peniaga runcit di negeri ini dinasihati agar tidak mengambil kesempatan menaikkan harga barangan sesuka hati. Ini termasuk mengasingkan barangan yang dikecualikan cukai barangan dan perkhidmatan GST untuk memudahkan pelanggan. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Haji Jainab Ahmad Ayid ditemui pemerita selepas merasmikan pelancaran beg guna semula Pasaraya Giant di Kolombong. Bersempena dengan bulan Ramadan, Datuk Jainab juga mahu para peniaga bazar menjaga kebersihan bagi mengelak keracunan makanan. Di samping itu, para peniaga juga perlu kreatif dalam mempelbagaikan juadah serta jualan selain daripada makanan. Datuk Jainab turut menyempurnakan penyerahan bubur lambuk kepada golongan fakir miskin dan masyarakat sekitar Kolombong. Pasaraya Giant mengadakan program mengagih bubur lambuk kepada masyarakat sekitar di Cawangan Putatan, Indah Permai dan Cawangan Keningau. Sebanyak 35 kawasan bazar Ramadan termasuk 5 lokasi baru dibuka di kawasan Kota Kinabalu sepanjang bulan Ramadan ini. Ia melibatkan hampir 1,000 gerai berbanding 700 gerai bazar Ramadan tahun lalu. Mayor Dewan Bandar Raya Kota Kinabalu DBKK Datuk Yeo Boon Hai berkata, 5 kawasan baru itu antaranya di Wisma Merdeka, One Borneo Hypermall dan Oceaners Waterfront Mall. Dengan penambahan jumlah bazar Ramadan berkenaan, DBKK akan giat melaksanakan pemantauan memastikan pengusaha terlibat mengutamakan tahap kebersihan. Kami akan memantau dari masa ke semasa. Seperti biasalah di mana kita adakan tiap-tiap tahun. Dan kita juga menyuruh yang gerai-gerai operator harus menjaga kebersihan sendiri. Dan ini bukan pertama kali mereka sedang buat bertahun-tahun. Sepatutnya mereka tahulah. Beliau ditemui media selepas majlis sungkai bersama media di Hotel Pacific Sutra, Kota Kinabalu. Dalam majlis berkenaan, pengamal media beserta tetamu yang lain disajikan pelbagai juadah bertemakan selera kampung, antaranya sup tulang herba, nasi kandar dan nasi kerabu sambil dihiburkan dengan persembahan muzik ghazal. Umat Islam di negeri ini perlu menghayati bulan Ramadan dengan melaksanakan puasa dan merebut peluang melipat gandakan amal ibadah. Timbalan Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi, Datuk Nasrun Datuk Mansor berkata, ia penting bagi mendapatkan keistimewaan dalam bulan yang penuh keberkatan ini sekaligus meraihkan Aidilfitri dengan penuh kemuliaan. Menurut Datuk Nasrun, Ramadan adalah satu-satunya bulan yang memberi peluang keemasan untuk setiap umat Islam meningkatkan ketakwaan diri, menambah kesyukuran dan mendapat keampunan dari segala dosa yang dilakukan. Beliau berkata demikian dalam majlis Jom Sahur bersama belia di kampung Sapagaya, Lah Datuk. Datuk Nasrun yang juga ahli Parlimen Sila menyeru agar masyarakat Islam di kawasan berkenaan terus memuliakan dan menghayati Ramadan untuk mendapat keberkatannya. Dalam majlis ini, beliau turut berinteraksi dengan para belia selain menyampaikan maklumat mengenai perancangan pembangunan yang telah, sedang dan akan dilaksana di kawasan Parlimen Silam. Terdahulu, Datuk Nasrun mengadakan majlis berbuka puasa bersama warga Pusat Khidmat Parlimen Silam dan menyampaikan sumbangan kepada golongan kurang berkemampuan di Masjid Raya Lah Datu. Persatuan Tobilong Bersatu Sabah, Tobisa, berharap pihak kerajaan akan mempertimbangkan untuk melantik seorang ahli Dewan Undangan Negeri, ADUN, dalam kalangan suku kaum Tobilong. Pelantikan tersebut bagi membawa suara dan hasrat kaum Tobilong yang mencecah 30,000 orang di negeri ini.
Presidennya Muji NC Ampau memberitahu Tebisa telah merancang beberapa misi untuk memartabat kaum Tebilung di mata dunia. Ini termasuk mencari dua belia kaum Tebilung untuk menjalani latihan bagi menawan Gunung Everest serta merakam 100 lagu 100 artis kaum Tebilung yang dilihat salah satu cara memelihara bahasa suku kaum tersebut. Kami merasakan kami tertinggal pada masa sekarang ini karena kami berada di luar bandar. Walaupun kami sudah 30,000 orang penduduknya, tetapi kami rasakan kami begitu terbelakang berbanding dengan suku-suku yang lain, karena suku-suku yang lain boleh bersuara di Dewan Undangan Negeri, manakala kami tidak dapat bersuara karena kami tidak wakil. Beliau menyatakan kepada pemberita RTM sempena pesta menguyas teruti peringkat negeri Sabah 2017 di Kota Marudu. Sebelum ini, beberapa inisiatif telah membuahkan hasil seperti pasukan penari dance World Cup Tobisa yang berentap di pentas dunia seperti di Portugal, Romania, New Jersey dan Jerman tahun ini, sekaligus berjaya mempromosi kebudayaan dan pakaian kaum Tebilung. Sementara itu, mengenai pesta ini, lebih 1,000 orang hadir memeriahkan acara tersebut yang diisi dengan pelbagai aktiviti antaranya Pialaan Randawi Lundu, Seguanggo dan Sukan Tradisi. Turut diadakan penyampaian anugerah pelajar cemerlang Tebilung. Sepanjang perayaan Pesta Keamatan kali ini, rata-rata pengguna yang ditemui RTM sekitar Pasar Penampang menyatakan rasa puas hati dengan bekalan dan harga makanan. Skim Kawalan Harga Musim Perayaan Pesta Keamatan 2017 yang berkuat kuasa sehingga 31 Mei ini melibatkan 13 jenis barangan harga terkawal, antaranya ayam, telur, daging, ikan dan sayur-sayuran. Menurut pembeli, para peniaga dilihat mematuhi arahan untuk mempamerkan harga barangan dan tidak menjual melebihi harga ditetapkan. Pada pendapat saya, harga sekarang ini kan yang saya lihat sama dengan harga-harga seperti biasalah sebelum perayaan dan selepas perayaan pun macam sama sajalah. So far sebab saya jarang beli barang, tapi saya nampak macam lebih kurang sama sajalah sebab most of the time saya suruh orang beli, so saya rasa okey jugalah. Sementara itu, beberapa peniaga yang ditemui memberitahu jualan sepanjang musim perayaan Kamatan berjalan dengan lancar sama seperti hari-hari biasa. Kalau musim Kamatan ini tiada perubahan juga, dia macam biasa aja. Keuntungan itu seperti biasa berjalan yang lancar saja, tiada yang lebih daripada hari-hari biasa ataupun musim Kamatan. Karena kami punya harga ialah terkawal. Ada murah sikit, tapi kita tunggu macam tu telur, ayam, semua ada orang kawan lah ni. Ada harga dia tetap dong kasih kerjaan. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan mengingatkan para peniaga agar menjual pada harga rendah daripada harga maksimum yang ditetapkan dan meletakkan tanda harga berwarna merah jambu untuk barangan terkawal. Sebarang aduan boleh disalurkan melalui talian 03-8000-8000 atau 1-800-886-800 atau email kepada iaduan@kpdnkk.gov.my. Seterusnya kita ikuti acara-acara yang akan diadakan di sekitar Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 2 petang ini berlangsung pelancaran buku Kadazan Dusunologi Om Rinait di Le Meridian, Kota Kinabalu. Manakala pada pukul 2.15 petang, majlis menandatangani memorandum persefahaman antara Pemadam Bandaraya Kota Kinabalu dan Sabah Land Rover Club diadakan di Ibu Pejabat DBKK Kota Kinabalu. Dan akhir sekali pada pukul 2.30 petang, berlangsung majlis pelancaran Bazar Ramadan Pharma Asia City ke-16 di tapak Pasar Tani Asia City Kota Kinabalu. Dan saudara, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kembali kepada Syarizam di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Suaran Syah dengan pengembangan berita daripada Kota Kinabalu.